Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farmer komited untuk mengurangkan kebergantungan terhadap import hasil pertanian yang kini mencecah RM50 bilion setahun. Justru usaha akan terus mempergiat dalam melaksana projek tanaman ladang kontrak bagi meningkatkan pengeluaran hasil pertanian negara memandangkan permintaan hasil pertanian lebih tinggi ketika ini. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Farma Muhammad Anis Muhammad Yassin berkata daripada jumlah itu pihaknya memfokuskan untuk menyasarkan pengurangan import sayur-sayuran dan buah-buahan yang kini mencecah RM9 bilion ketika ini. RM9 bilion adalah untuk sayur dan juga buah-buahan. Daripada RM9 bilion tersebut, RM3 bilion kita ekspor balik. Jadi dia ada gap jurang dalam RM6 bilion. Kalau kita dapat menanam, mengeluarkan lebih banyak hasil-hasil pertanian ini, kita tak perlu mengimport lagi dan ianya akan menjimatkan wang keluar daripada dalam negara. So, sebab itulah kita mengadakan program ladang kontrak ini supaya kita dapat meningkatkan pengeluaran. Beliau turut menyarankan orang ramai berdaftar dengan Farma bagi menyertai projek tanaman ladang kontrak sebagai usaha mengurangkan lagi kebergantungan kepada hasil pertanian yang diimport. Beliau ditemui pemerintah selepas merasmikan jelajah promosi produk segar pertanian di bawah program ladang kontrak di ruang Lega Pusat Beli Belah Berjaya Mega Mall di Kuantan. Jelajah selama 4 hari itu membabitkan 25 usahawan produk pertanian, hiliran dan makanan popular. Dalam pada itu, nilai hasil jualan terus dari ladang 2019 sehingga 31 Ogos lalu mencatat RM4 juta daripada 422 program dijalankan membabitkan 756 peserta. Menerusi program tersebut, pengguna boleh mendapatkan pelbagai produk pertanian lebih berpatutan iaitu antara 5 hingga 20% lebih rendah daripada harga pasaran.